Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, salam hebat untuk anda semua pelajar-pelajar PEN 2303 untuk edisi kelas 29, 29 dan 20, 21 Untuk memberkati kelas kita pada pagi ini, malah sama kita membuka jalan dengan membaca umur kitab Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Manikiyamiddin Iyaka na'buduha Iyaka nasta'in اهدنا الصراط <سؤال> المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امين يا رب العالمين اوكي okay, so macam mana dengan keadaan anda hari ni okey ke semua hello alhamdulillah se alhamdulillah afiq daniel terima kasih macam mana dengan keadaan kesihatan okey ke oh? afiq alhamdulillah setakat ni okey Okay, okay, bagus. Yang tu je. Ya. Yang sebenarnya dan banyak-banyak benda ni nak dengar yang tu je. Ha, nak dengar you sihat ke tak. Maklum saja kan kita tak nak, tak boleh nak berjumpa, tak boleh nak face to face. Tak tahulah bila akan face to face nya wallahu alam. Okey sebelum tu saya nak tanya berkaitan uh, berkenaan dengan audio dan visualnya adakah yang jelas ataupun tidak? Minta tolong bagi kepada Lum Malas. Okay. Jelas ya. Jelas eh. Ada ada bunyi gema tak? Tak ada. <laughs> Tak ada, sir. Tak ada, eh. Sebab saya sekarang ni, saya ada dengan gemar. Saya sendiri tak tahulah saya punya sistem ke apa ke Allah Alam. Uh, sebab lama sangat tak servis benda lah ni. Tak apa, nanti saya servis lepas ni lah. Okay, so untuk hari ni kita akan uh, mulakan kelas kita. Sebenarnya kalau ikutkan, kalau kalau lah, kalau anda semua dah buat tontonan video-video uh, yang saya telah nak buat naik dekat uh, apa ni, dekat Oles melalui YouTube, Uh, so kita dah belajarlah berkenaan dengan apa ni ben, uh, ni pengenalan untuk uh, FB ads dan sebagainya. Kecuma okay, untuk kelas hari ini saya akan ajar kepada anda saya akan tunjuk kepada anda berkenaan dengan bagaimana untuk kita uh, buat apa ni setting ataupun penetapan berkenaan dengan FB ads okay? bagaimana kita nak buat penetapan berkenaan dengan FB ads. Ya okay, untuk makluman kepada anda eh setiap um, setiap orang daripada anda semua ni perlu buat sekurang-kurangnya satu kali FPX. Ha, sekurang-kurangnya satu kali. Dan dia punya bajet, dia sebenarnya FPX ni dia banyak bajet. Eh. paling murah RM5. So, untuk anda, terpulang kepada anda, kalau anda nak buat lebih daripada RM5, Alhamdulillah, tak ada masalah, boleh. Tapi kalau anda hanya nak cuba try ataupun saya saja nak belajar, nak buat FPX, Uh, you boleh guna lah RM5 saja Minimum RM5. Okey, Minimum RM5. Okay. So dah bersedia belum untuk kita belajar FVX? Dah bersedia belum? Dah, dah. Dah, Boleh, sah. Alright. Saya akan tunjuk kepada anda uh, secara teknikal terus. Maksudnya saya akan tunjuk praktikal terus. Saya tak tak rujuk pada nota. Sebab kalau saya tunjuk pada nota nanti in the end nanti you akan pening juga. You tak tahu kat mana nak tekan, apa benda butang yang yang harus kita tekan dan sebagainya. So untuk mengelakkan daripada anda mengalami uh, apa ni kecelaruan dari segi penetapan FV Ads. So saya akan ajar kepada anda dengan menunjukkan teknikal terus. saya praktik terus dekat saya punya FB. So you pan, uh, berpandu kepada sini lah. Uh, you tengok dekat saya, saya punya uh, ni lah. Kalau ada nak, nak tanya boleh tanya terus. Okay dan dalam FBS ni dia ada ada dua keedah Satu keedah kita buat dengan menggunakan apa ni FB Manager dan satu lagi keedah dengan kita buat boost post. Okay, untuk peringkat anda saya akan ajar kepada anda dengan menggunakan keedah boost post sahaja. Okay, untuk FBS Manager tu kalau you nak belajar itu tak masalah, you boleh jumpa dengan saya secara personal, saya akan ajar kepada anda secara personal dan free of charge. Tidak ada sebarang bayaran. Azakan anda berhubung dengan saya tanya saya saya akan ajar. Tapi kalau you tak tanya, you tak berhubung macam mana saya nak ajar pada anda? Okay, uh, itulah maksudnya benda ni benda percuma. So kalau you nak belajar uh, lebihnya berkenaan dengan FB Ads, boleh hubungi saya secara personal and then saya akan ajar kepada anda secara personal. Okay. Untuk penetapan uh, apa ni? Penetapan FB Ads ni, the first thing is apa yang perlu you buat ialah you kena masuk di dalam anda. Okey, kejap saya pergi, sh saya share sekejap. Saya share. Mana ni? Hmm. Right, this one. Hmm. <coughs> nampak eh? Nampak, nampak tak? Nampak. nampak, nampak. Okay, okay alright. Okay, sebelum tu, ni Wak Jaki. Okay, kalau you nak add saya sebagai friend, boleh add tak ada masalah. Kalau saya approve, approve lah. Kalau saya tak approve, tak approve. Tapi sekarang ni saya approve lagi. Okay, right. And then, the first thing is you masuk dekat you punya page dahulu. Okay, saya punya page wakjaki.com. Sekejap eh. Okay. Semua dah follow dah ni? Hmm? Semua dah follow belum? Mesti belum kan? Okay kelas? Okay. And then bila you dah masuk dekat uh, you punya page, seterusnya you pergi dekat mana-mana uh, posting yang anda rasa ingin buat post-post. Maksudnya nak buat iklan berbayar terhadap you punya posting. Ha, ini keedah post-post. Kalau untuk Facebook manager, Facebook ads manager yang itu kita boleh setting sendiri. Maksudnya kita boleh buat... Uh, apa ni posting kita boleh tulis balik kita tak guna posting yang ada di dalam uh, Facebook page uh, itu untuk Facebook uh, FB ads manager uh, yang tu kita lain cuma kalau untuk post-post ni kita perlu ambil posting posting yang sedia ada untuk dijadikan sebagai uh, iklan berbayar right okey contohlah you pilih mana-mana mana-mana posting okay, mana saya nak ambil eh Okey. Contoh saya nak ambil yang ni. Okey, dekat kita punya posting ni, okey, dia ada butang boost post. Okey, sekarang cuba you buka you punya uh, uh, Facebook page. Ada jumpa tak boost post? Ada jumpa tak? Ada sir Ada eh. Right. Ada. Okey, so sekarang ni uh, ini uh, tips eh tips untuk you guna boost post. Okay. Kita tahu boost post ni dia adalah keadaan paling simple. Okay. Keadaan paling simple. So bagaimana untuk kita membuat pemilihan, okay, pemilihan posting untuk diadakan sebagai iklan berbayar, you cari data yang mana people reach dia tinggi dan engagement dia tinggi. Ah, maksudnya daripada you punya posting tu, you cari yang apa ni people reach tinggi dan juga engagement dia tinggi. Kenapa kita perlu ambil people reach tinggi dan engagement yang tinggi? Because of bila kita buat post post, orang akan tengok kita punya posting. Posting kita tu ada tak macam kita macam ni lah. Bila you scroll scroll apa ni, you scroll Elan atau you scroll dekat Facebook, okay? Apa yang anda akan tertarik bila you nak uh, ni, bila you tengok posting? Of course you akan tengok, okay? Ramai orang like. Ha, orang like ya kita tarik. Eh ramai ni orang like ni kenapa eh produk dia bagus ke ha okey so sekarang ni untuk boost post so memang kita nak tingkatkan likes Okay. kita nak nak tingkatkan engagement daripada pelanggan tapi sekarang ni sebelum kita nak tingkatkan secara berbayar kita nak ambil dulu yang percuma maksudnya yang yang telah sedia ada ha so untuk yang tu kita cari engagement yang tinggi ataupun likes yang tinggi Ha, maksudnya daripada kita punya posting tu kita cari yang data tertinggi yang itu kita, kita buat post-post. Okay. Right. Contoh kita ambil yang ni. Kita pun tekan post-post. Okay. Bila kita tekan post-post. Okay, ada, dia ada uh, first kali dia akan paparan macam ni. Okay, paparan sebelah kanan ini merupakan kita punya preview ads kita, ads preview. Maksud ha, maksudnya kita punya apa ni, kita punya posting tu, uh, dia akan keluar macam ni. Uh, so, kita akan rujuk kat sini lah. Macam mana dia keluar dekat kita punya, apa ni, dekat uh, audience punya paparan. Okay. And then, dekat sebelah atas ni, dia ada first is button. Okay, button ni bergantung kepada kita. Sebab dia ada beberapa, uh, beberapa pilihan yang boleh kita buat. Okay, antaranya book now, learn more, shop now sign up dan juga send message serta call now. Okay, Yang ini itu bergantung kepada anda. Anda nak nak suruh pelanggan apa ni audience buat buat uh, ni uh, react uh, react terhadap apa? Take action untuk apa? Ah, okay. biasanya kalau saya saya ambil send message. Maksudnya kita nak uh, pelanggan tersebut send message kepada kita sekiranya mereka berminat dengan produk kita ataupun kalau you ni uh, tak nak uh, apa ni pelanggan uh, send message dekat kita uh, so kita boleh ambil call now uh, ataupun shop now shop now terus dia pergi kepada pembelian lah uh, Okay, so you ambil send message okay, bila you ambil send message uh, dekat sini pula dia akan bagi pilihan pilihan macam mana pilihan sama ada kita menggunakan messenger Instagram Direct ataupun WhatsApp. Okay kadang-kadang you punya paparan tak ada WhatsApp. Okay kenapa tak ada WhatsApp? Because of dekat papa dekat kita punya uh, setting uh, page tu kita tak masukkan nombor telefon. Uh, kita tak set, uh, kita tak uh, tetapkan nombor telefon untuk WhatsApp. Uh, that's why dia tak dia tak keluar WhatsApp. Tapi kalau you dah setting dekat uh, page tu, you dah masukkan nombor telefon anda untuk WhatsApp, so dia akan appear dekat sini WhatsApp satu button. Uh, kalau tak dia, dia ada dua je. Ah uh, tak pun ada satu saja. Uh, kenapa ada satu because of you tak uh, apa ni, you tak sambungkan ataupun you tak uh, apa ni uh, gabungkan di antara Instagram dengan Facebook page. Uh, so kalau you tak gabungkan di antara Facebook Uh, Facebook page dengan uh, Instagram for business, so dia tak akan keluar. Uh, in, apa ni Instagram direct. Uh, tapi saya rasa you semua dah gabungkan because of saya dah kata sebelum ni, you kena wujudkan satu Instagram business and then gabungkan dengan Facebook page. Uh, okay, right. So kalau tak ada dua benda ni, you just click messenger lah. Ah, okay, kalau ada ketiga-tiga ni, nasihat saya, you letak WhatsApp. Ah, you letak, you klik dekat WhatsApp lah. Okay. Right. Seterusnya, sempat ke? Atau saya cepat sangat? Okay, saya yes, sempat. Okay, Alhamdulillah. Okay, seterusnya kita akan masuk kepada audience. Okay, penetapan audience. Okay, untuk penetapan audience ni, dia ada. Okay, sekarang ni sebab dia keluar macam ni because of saya dah buat setting sebelum ni. Okay. Tapi untuk anda, dia akan keluar macam ni. dia akan keluar people you choose through targeting, people who like your page, people who like your page and their friends, and people in your local area. Okay. Sekarang ni, saya akan beritahu kepada anda apa perbezaan di antara keempat-empat uh, perkara ini. Okay, kalau kita ambil people you choose through targeting, Okay. kita uh, dia uh, kita punya iklan punya uh, kita punya iklan akan pergi kepada orang yang kita target maksudnya kita dah tetapkan okay? audience dekat mana ha, contoh macam saya kata you dah tahu audience you ataupun market you ada dekat Kota Baru ha, so you tetapkan dekat Kota Baru ha, kalau macam saya kata you tahu produk you ni ada uh, pelanggan dekat kawasan Tanah Merah so you tetapkan kepada orang yang ada di Tanah Merah dan ha, dari segi umur pula macam mana Okay, untuk kita guna through so targeting yang ni Kalau kita nak guna people you choose through targeting kita kena create new maksudnya kita kena buat uh, apa ni audience ha, kita kena buat targeting ha, Okay, untuk kita menggunakan uh, people choose through targeting ini kita perlu gabungkan dengan keadaan yang saya ajar sebelum ni yang kita buat uh, apa ni Google trend ha, daripada Google trend itulah yang kita dapat tahu di mana sebenarnya produk kita mempunyai pelanggan. Uh, ha, okay. So, tak apa. Lepas ni saya akan ajak kepada anda bagaimana kita nak buat create new. Okay. Seterusnya yang kedua ni, people who like your page. Maksudnya kita nak, kita punya iklan ini pergi kepada orang yang like page kita. Ha, maksudnya kita akan pergi ke contoh saya kata ada seribu orang yang apa ni like you punya page. Ha, so iklan kita tadi akan pergi kepada seribu orang tadi. Ha, okay. Bila masa kita nak guna people who like your page ni? Okay, kita biasanya untuk kita guna keadaan people who like your page ni Biasanya kita akan buat uh, macam promotion Ataupun kita nak bagi uh, hadiah kepada pelanggan-pelanggan kita uh, So kita akan gunalah people who like your page Maksudnya kita nak bagi promotion kepada uh, previous customer kita uh, So kita gunalah people who like your page Okay Right. And then, right. ataupun kita nak bagi penghargaan kepada mereka kerana mereka like page kita. Ha, so, kita boleh buat people who like your page. Okay. Yang ketiga, people who like your page and their friends. Ah, ha, yang ini dia lagi meluas. Ha, lagi meluas macam mana? Because oh, kita akan, iklan kita tadi akan pergi kepada orang yang like page kita dan pergi juga kepada kawan-kawan yang ada pada Uh, orang yang like page kita, ha, maksud macam, macam kata lah dia rakan apa ni orang yang, uh, like page kita tu ada seribu orang uh, Rakan so seribu orang rakan tu akan dapat iklan yang kita uh, buat uh, yang kita sebarkan ni. Ha, itu adalah untuk people uh, apa ni who like your page and their friends. And then kalau yang keempat ni people in local area, okay, people in local area ni, that's mean kita nak kita punya iklan ni berada pada Uh, apa ni orang di Malaysia sahaja. Uh, maksudnya ataupun di sekitar kita sahaja. Uh, itu local area. Uh, okay? Maksudnya dia tak akan pergilah dekat Indonesia ke, dia tak akan pergilah dekat Singapura ke, Thailand ke, dia tak akan pergi. Uh, right? So, sekarang ni kita nak guna people you choose through targeting. Okay. Yang ini ni semua ni, ini bergantung pada anda lah. Uh, anda nak setting macam mana, anda nak letak kat mana. Okay. okay. kalau kita ambil people who choose through targeting, macam saya ni kita dah ada. Okay, saya dah ada, saya punya apa ni, saya punya setting. Tapi kalau tak ada lagi, bila you tekan dekat sini, okay, kita kena buat create new terlebih dahulu. Ha, uh, maksudnya you tekan create new, okay, kita namakan audience tersebut. Maksudnya kita namakan kita punya audience untuk pilihan pertama, kedua, ketiga, keempat. Because of bila you dah, bila you dah setting kat sini, dia akan keluar kejap eh dia akan keluar dekat sini. Ha, ni adalah uh, apa ni uh, audience-audience yang saya telah setting sebelum ni lah. Ha, uh, maksudnya kita boleh save. Kita boleh uh, tetapkan uh, okay, uh apa nama untuk audience tersebut. Ha, uh, so kita namakan lah audience nama apa. Ha, uh, itu bergantung pada anda lah. Contoh kita kata okay, untuk audience ni untuk di Kota Baru saja. Ha, uh, so awak namakan lah Kota Baru. Ha, uh, ataupun You kata okay audience yang aku nak setting ni adalah untuk uh, orang yang uh, berada di Kota Baru Yang berumur 18 tahun hingga 25 tahun sahaja So you tulis uh, nama audience tersebut Kota Baru 25 tahun uh, 18 tahun hingga 25 tahun uh, Because yeah, sebenarnya untuk create uh, Untuk audience name ni ianya memudahkan Ianya sebenarnya untuk memberi kemudahan kepada kita Untuk memudahkan kepada kita Untuk kita uh, setting uh, FB ads Aa, sama ada boost post maupun dengan cara FBS manager. Aa, sebab FBS manager dan boost post ni dia punya audience tu dia sama je. Apa yang kita save dekat sini dekat uh, FBS manager pun dia akan appear benda yang sama. okey. Contohlah saya kata uh, saya nak buat uh, apa ni audience pertama. okey, maksudnya kita nak, saya nak buat uh, audience pertama. Maksud saya, saya saya punya file, file saya audience uh, audience pertama. Okey. Seterusnya setelah kita dah namakan audiens tersebut ataupun file kita tersebut kita pun tengok dekat gender Okay, untuk gender ini ianya ada all men woman Okay, saya tanya anda Okay, you rasa kita tekan all ke ataupun men ke ataupun woman untuk kita punya produk all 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 Okay, siapa kata all Okay. Right. Okay. Ramai yang kata on. Okay. Bagaimana pula dengan men? Sesuai tak kita, kita letak men. Okay. Saya tanya macam ni. Uh, Nurisha. Nurisha. Nurisha tak ada. Nik Nur Akilah. Ya, saya. Okay. What product you sell? Saya jual ni apa? Snack, snack. Snack. Ya. Yeah. Snack macam mana tu? Adaptive conflict. Okey, adaptive conflict. Okey, so sekarang ni dia sebenarnya boleh kita tekan all dan boleh juga kita guna woman saja sebab you punya produk tu kalau ikutkan orang perempuan yang ramai yang beli. Betul tak? Orang lelaki ni beli juga tapi jarang-jarang, kadang-kadang. Okay, so untuk elakkan daripada produk kita tadi terlalu uh, narrow, tu so kita buat all. Tapi hati-hati. Ya Sebenarnya dalam Facebook ni kalau kita buat all, dia, ter dia akan jadi terlalu meluas. Jadi, kalau kita letak woman sahaja, dia akan jadi terlalu narrow. Okay, ingat balik kalau you tengok dalam, tonton, kalau you tonton dalam video uh, sebelum ni saya kata kita penetapan dalam dalam uh, FB ni dia tak boleh terlalu meluas dan juga tak boleh terlalu uh, narrow terlalu kecil ha, sebab kalau terlalu meluas pun dia akan jadi harga mahal kalau terlalu kecil pun terlalu, mahal, uh, terlalu kecil pun dia akan jadi mahal because of Facebook akan buat kerja lebih ha, contoh macam kata kita buat audience tu ribu so 100000 tu kita nak semua semua orang dapat. So bila 100000 orang dapat, dia akan buat kerja lebih. Ah, ha, dia akan buat kerja lebih. Bila buat kerja lebih tu lah buat, buatkan kita punya costing untuk AVL tu akan meningkat. Sama juga kalau kita nak terlalu mengecil ataupun narrow, okay, scope kita terlalu kecil. So kalau scope terlalu kecil pun sama juga dia akan jadi harga mahal because of Facebook kena kaji satu kena tengok satu kena belik satu ha, orang ni orang ni uh, apa ni uh, sama tak dengan penetapan yang telah kita buat ha, so untuk elak daripada berlakunya sebarang uh, apa ni peningkatan dalam kos Facebook uh, buat kita ingin untuk kita buat FB ads so kita jangan terlalu besar dan jangan terlalu mengecil okey untuk penetapan gender ni dia sebenarnya bergantung kepada produk kita Ah, okay. Kalau macam katalah produk kita tu memang untuk lelaki saja, Orang perempuan tak beli, orang perempuan tak tengok. So kita letaklah men. Ah, itu kalau kita rasa lah. Kalau kita rasa produk tu memang tak sesuai langsung dengan perempuan. Dan orang perempuan pun tak ambil tahu pun pasal produk tersebut. Ah, so kita boleh letak men. Tapi kalau contoh macam kata, you jual baju, baju Melayu. Okay, kalau you jual baju Melayu, memanglah baju Melayu untuk lelaki. Okay. Tapi hati-hati. Orang perempuan pun kadang-kadang dia ambil tahu pasal baju Melayu. Walaupun baju Melayu tersebut adalah baju Melayu orang lelaki. Ha, contoh. Okay, orang lelaki ni, sebab orang lelaki ni kadang-kadang kalau dia nak beli produk, dia beli baju, dia tak buat pilihan pun. Ha? dia tahu apa yang ada dekat mata, apa yang ada dekat dia, dia akan ambil terus beli. Nampak cantik terus beli. Tapi kalau orang perempuan ni tengok satu-satu, dia tengok, satu dia belik, satu dia tengok, warna dia tengok, dari segi jahitan dan sebagainya. Okay, so untuk baju Melayu, walaupun ianya merupakan produk orang lelaki, kita letak all. Ah, ha, okay, kita letak all because of orang perempuan akan ambil tahu tentang pemilihan produk tersebut. Uh, so, itu nasihat saya. Maksudnya kita punya produk ni kita kena tahu. Produk kita ni adakah betul-betul untuk lelaki dan tidak ada kaitan dengan orang perempuan so kita boleh letak men. Sama juga dengan produk woman. Jadi okay, kalau kita tahu uh, produk tu memang betul-betul untuk woman saja, orang lelaki tak ambil tahu pun pasal benda tu, so kita letaklah woman. So kalau misalnya katalah kedua kalau misalnya katalah produk tersebut kedua-dua gender ni ambil tahu, so kita ambil lah all. Ah uh, eh uh, saya nak tanya Haikal, uh, Haikal Daniel. Ada ke Haikal Daniel? Haikal Daniel. Tak ada. Muhammad Nur, eh, Muhammad Nur Hilmi ke tu? Ke apa ni? Saya sir. Muhammad Nur Hilmi eh? Eh Hidayat, Hidayat. Hidayat. Okay, Hidayat saya nak tahu. Uh, barang makeup ni orang orang lelaki ambil tahu tak? Hmm, bergantung kepada seseorang juga. Bergantung kepada seseorang juga. Mm -hmm. okay. So, agak-agak ayu barang makeup ni kita letak woman ke atau letak wall, uh, all. Saya prefer all. Yes betul. Uh, sebab sekarang ni saya nak saya nak perbetulkan you punya uh, ni anda semua mindset. Sebab kalau kalau kita tengok barang makeup ni, barang kosmetik ni kita kata okey orang itu orang perempuan je. orang lelaki tak ambil tahu pun. No, salah. Orang lelaki walaupun uh, produk uh, kosmetik tu untuk orang perempuan, tapi ada juga orang lelaki yang ambil tahu tentang barang kosmetik. Ha, so Betul. kalau you let, ha, okay, ya, nampak tak? So sekarang ni kalau untuk barang makeup, you tak boleh letak kat woman walaupun itu dah produk orang perempuan. You letak dekat all. Ha, okay. Dapat tak maksud saya sekarang ni semua kelas? Dapat. Ha, okay good. Okay, okay seterusnya lepas you dah setting dekat gender, you pergi dekat age. Eh kenapa saya dengar? Memang saya rasa saya gemur. Saya dengar lah. Saya dengar uh, macam gemur. Saya pun dengar bergema so Gemuk Gemur, gemur kan? Slow. Ah, ha, dia slow. rendah uh, Dia punya gemur tu rendah? Betul sir. Okay, kejap eh. Saya nak tutup kejap. Test. One, two. Masih lagi gemar. Tak tahu dekat mana silap dia. Hmm, hmm, hmm. Tak apa. Lepas ni lah. Okay. Oh, gemar lagi lah. Kejap eh. Kejap kelas. Hmm. Hmm, tak boleh lah Kita tengok lepas ni Okey, okay, seterusnya uh, Kita pergi ke age okay, Untuk age okay, Dia boleh buat setting daripada Serendah 13 tahun Sehingga umur 65 tahun ke atas okay, Untuk yang ini anda perlu faham berkenaan dengan produk anda. Ah, uh, maksudnya, you kena uh, Maksudnya you kena tahu, you must to understand your product. Okay, because of dengan you mengetahui tentang produk you, baru you tahu sebenarnya produk you ni untuk umur dah berapa tahun. Uh, okay, so you boleh buat julat sendiri. Maksudnya you boleh buat uh, contoh macam kata, you nak buat umur 18 tahun sampai umur 25 tahun. Uh, so you boleh setting macam tu. Uh, 18 hingga 25. Okay, saya tanya anda, boleh tak kita letak umur 17? Ataupun 17 tahun ke bawah. Agak-agak boleh tak? Boleh. Boleh? Tak boleh ha. Tapi dia tak boleh membeli? Umur 17 tahun ke bawah ni duit dia tak ada pun. Tapi kenapa boleh? Hmm. Boleh tak kita letak umur 13 tahun ni? Guna duit mak. <laughs> Okey, dia sebenarnya tak jadi masalah kalau you nak buat umur 13 tahun. Because of kadang-kadang orang yang umur 13 tahun ni lagi kuasa mem kuasa membeli lagi besar daripada orang yang berumur 25 tahun ke atas. Sebab dia boleh mempengaruhi ibu bapa mereka. Okay? sebab ibu bapa ni kalau contohlah macam kata kalau anak tu minta, ni okay? kalau Asyik minta aje nak tak nak dia bagi juga duit. Right? Okay? so, tak jadi masalah kalau kita nak letak umur 13 tahun ke bawah. Tak jadi masalah. Okey. Untuk anda, okey, dia sebenarnya untuk memudahkan kepada anda lah dalam penetapan eh. Okey. Sebab kita dah buat dah number, apa ni, number five. Kita buat Audi satu, Audi apa ni, Audi 2 Audi 3 sampai lah Audi seratus 100 pun. Okay. sebenarnya, you dah boleh setting dah ok, untuk contohlah, aud uh, audience satu, you nak buat umur 13 tahun, uh, julat dia, maksud kita buat julat 5 tahun, 5 tahun, maksudnya 13 tahun sampai umur 17 ha, lepas tu, you pun buat, apa ni uh, audience lain pula, ok audience dua, ha, you buat pula di antara umur 18 tahun sampai umur 23 tahun, maksudnya you buat, you punya audience tu julat 5 tahun, 5 tahun, 5 tahun Uh, sampailah umur 65. Ha, uh, so nanti bila you nak buat ad iklan tadi, you just click je lah uh, audience yang you dah tetapkan. Tapi you kena tahulah audience yang you tetapkan tu untuk uh, umur berapa tahun. Ha, uh, that's why biasanya kalau saya, kalau untuk audience ni saya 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 akan buat nama tu berdasarkan kepada penetapan yang saya telah buat. Ah, uh, maksudnya contoh saya kata saya nak buat julat umur 13 tahun sampai 17 tahun. Uh, so dalam saya punya name ni saya akan buat dalam kurungan dia okay, saya akan buat uh, 13 hingga 17 ah ha, macam tu. Maksud saya dah tahu lah ini file untuk umur 17 13 hingga 17. Ataupun saya kata okey ini untuk perempuan contoh. Maksudnya saya kata saya punya audience untuk perempuan saja. And then saya tulis lagi. Saya tulis lagi uh, woman. Ha, maksudnya nama audience tu berdasarkan kepada penetapan yang telah kita buat. Uh, untuk memudahkan kepada kita bila kita nak buat uh, pengiklanan nanti. Ha. Uh, okay. Right. Seterusnya, location. Okay. Dapat tak yang ni tadi? Dapat tak? Last? Dapat tak? Okay. Dapat, sir. Dapat, sir. Right. Seterusnya, kita pergi kepada location. Okay. Location. Right. Ingat lagi tak saya ajar Google Trend sebelum ni? Ingat tak? Ingat. Okay. Dekat Google Trend tu, okay kita dah buat kita dah kaji dah. Okay produk kita tu dekat mana orang cari? Ini dekat mana orang search? Okay. So bila kita dah tahu dekat mana orang search, itu lagi memudahkan kepada kita untuk kita direct pergi kepada tempat orang yang mencari produk tersebut. Ha, contoh, misalnya kata kita kata di kota baru ada contoh. Ah, You just uh, tulis dekat location search ni You tulis Kota Baru Okay and then you pun click Okay bila di Kota Baru dia pun uh, Pergi dekat circle sini Okay apa maksudnya di sini Ini maksudnya ialah Dia punya radius Okay radius uh, Apa ni uh, Iklan akan pergi uh, So dia punya radius di antara um, 17 kilometer sehingga 80 km. Ha, okay. So, untuk yang ini, you buatlah 17 km. Ha, maksudnya kita buat uh, radius 17 km and then kita pun uh, sekejap eh. Okay. Itu untuk kota baru. Okay, katalah you kata dekat, dekat Kelantan ni, dekat Tanah Merah pun ada juga. Okay, you pun tulis Tanah Merah satu lagi. Tanah Merah. And then, Tanah Merah mana? Tanah Kelantan uh, Ketua Baru ni. Tanah Kelantan. Ha, dia pun akan pergi dekat radius sini pula and then you kecikkan you punya radius. Okay, kenapa saya kecikkan sehingga 17 km? Kerana kita tak mahu kita punya radius ni Bertindih tau ha, Kalau misalkan tu lah You letak 20 kilometer ha, Dia akan bertindih uh, 21 kilometer Dia akan bertindih kat sini Kalau bertindih Dia akan jadi Kita punya iklan tu Akan pergi ke uh, Kepada uh, ke orang yang sama ha, Maksudnya dia akan pergi Kepada orang yang sama Yang berada di kawasan ni ha, Kawasan ni Kita tak nak macam tu So apa kita buat ialah Kita cuba kecilkan radius kita Supaya ianya tidak bertindih So kalau 20 kilometer tak apa Bertindih sikit tak apa Ha, kalau bertindih terlalu banyak tu dia akan jadi redundant. Ha, maksudnya orang yang sama akan dapat iklan tersebut. Sekarang ni kita tak nak orang yang sama, kita nak orang yang pelbagai. Ha, maksudnya uh, apa ni mempunyai uh, pelanggan yang ramai. Ha, so kita tak nak bertindih. Ha, so apa kita buat? Kita cuba adjustkan kita punya uh, radius ni supaya ia tidak bertindih di antara satu sama lain. Ha, contoh lagi kita letak pasir putih. Ah ha, ni contoh eh pasir putih Uh, Alexi putih ipuh Kelantan. Alright this one. Okay dia balik situ. Tu kita kecilkan dia punya radius. Uh, itu pun sekarang ni uh, dia dah bertindih kat sini dah. Uh, so apa yang kita buat yang perlu kita buat ialah supaya tidak kalau misalkan kata berlaku pertindihan, pertindihan juga apa yang perlu kita buat ialah kita set yang lain. Maksudnya di pasir putih satu file. Di tanah merah satu file. Di kota baru satu file. Ha, jadi nanti kita punya iklan tu tak bertindih lah. Right? Okay, kalau you perasan dekat bawah ni dia ada uh, apa ni uh, meter dia. Okay, ni meter ni adalah petunjuk kepada kita. Okay, petunjuk macam mana? Okay. Paling asas untuk you tahu benda ni bila kita setting-setting benda Allah semua tadi tu kita nak pastikan jarum ni berada di tengah-tengah. Dia tak nak berada di sebelah kiri, tak nak di sebelah kanan. Kalau berada di sebelah kanan, dia akan jadi terlalu broad. Kalau berada di sebelah kiri, dia akan jadi terlalu spesifik. Kalau berada spesifik, spesifik ataupun broad, dia punya kos pengiklanan tu akan meningkat. Akan jadi tinggi lah. So, untuk elakkan daripada melakunya peningkatan dalam kos pengiklanan, kita pastikan jarum ini berada di tengah-tengah. Berada di tengah-tengah. Okay. And then, di sini dia letak potential reach sebanyak 98,300. Uh, ha, ini adalah potential reach yang mungkin akan sampai kepada pelanggan-pelanggan yang berada di kawasan ini. Ha, okay. Ha, yang ini pula jangan terlalu kecil dan jangan terlalu besar. Ha, terlalu kecil macam mana contoh misalnya kata dia bagi nilai 100 orang je. Ah, ha, 100 orang tak boleh lah. Sebab pelanggan kita terlalu kecil. Okay, tapi kalau macam kata dia pergi sampai sejuta orang, sejuta orang pun tak boleh juga sebab dia terlalu besar. Ha, so dia punya nilai di antara kalau boleh kita carilah ha, apa ni tidak kurang daripada lima puluh ribu, tidak lebih daripada seratus lima puluh ribu di antara itu saja. Okay, dan bila kita dah buat penetapan, okay sekarang ni kita nak tak nama ni. Nah, biasanya kalau untuk audio name ni biasa saya akan buat akhir Ha, sebab saya nak tulis apa sebenarnya yang saya telah tetapkan okey umur 13 hingga 17 and then uh, gender gender adalah all okay, and then location letak kota baru eh okay. ha, contoh macam kata you tak nak benda ni dah ah ha, you boleh pangkah je Nah, dia pangkah. Okay. Dan satu lagi yang bestnya kalau untuk uh, apa ni iklan berbayar ni kita boleh drop pin tau. Okay. Drop pin apa guna? Drop pin ni. Okay. Drop pin kita boleh guna untuk contoh macam kata you nak buat COD di kawasan itu sahaja. Ha, contoh lah macam kata you nak buat uh, tapi pastikan you kena tahulah rumah you ni dekat mana? Kawasan mana rumah you ni? Dekat okay, mana ni? Okey. Contohlah kita nak buat apa ni, nak buat uh, COD dekat kawasan Tok Lanas je. Ha, so you boleh besarkan kawasan mana you nak buat. Contoh okay, contohkan dekat sini, ha, you letak je drop pin. Ha, so and then you kecilkan. Bila drop pin ni, dia boleh, ke, dia lagi kecil dia punya uh, radius. Ha, kita boleh buat satu kilometer, kita boleh buat Maksudnya kalau kalau untuk untuk yang tadi paling kecil radius dia 17 km. Tapi kalau kita buat drop pin, dia boleh pergi sampai 1 km. Biasanya untuk drop pin macam kata, -kata tadi lah, kita buat uh, COD di kawasan tu je. Ha, contoh macam saya kata you jual goreng pisang dekat taman. Ha, so goreng pisang tu you nak pastikan orang di sekitar taman tu tahu pasal pasal you punya goreng pisang. Ha, so you drop pin dekat kedai you. And then you put radius untuk 1 kilometer Atau 2 kilometer So orang yang berada di kawasan taman tersebut Akan tahu tentang uh, Produk yang you jual di situ uh, Lagi berkesan lah Kalau kita punya iklan tu lagi berkesan sebab because of kita nak tuju kepada orang di kawasan tersebut ha, Dan orang tu akan kenal you, memang dia kenal you dah. Tapi bila keluar dekat uh, dekat FB lagi dia kata, eh uh, kedai ni Kedai uh, contohlah, kedai daripada uh, Saidatul contoh Eh Saidatul ni aku kenal ni, kawan aku ni, oh dia jual lah Dia jual produk ni lah, ha, dia punya trust tu akan lagi lebih besar okay? Right and then seterusnya bila dah siap semua Barulah kita save audience okay, bila save audience. Okay, so audience dia akan pergi kepada ni lah. Maksudnya kita akan setting kat sini saja. Maksudnya iklan dia akan pergi dekat tempat yang kita sudah setting. Okay, and then seterusnya. Uh, okay, duration. Okay. Macam saya punya uh, account, saya tak boleh saya tak boleh buat durasi satu hari. Because of saya punya account ni, dah lama lah, Maksudnya benda ni dah ada lama dekat Facebook. So so dia paling minimum dia bagi 4 hari. Ah, ha, maksudnya at least 4 days untuk akaun saya lah. Tapi bagi anda yang beginner ni, yang baru saja berada dekat uh, apa ni Facebook, yang baru yang tak pernah buat pengiklanan secara berbayar, so dia bagilah satu hari. Ah, ha, maksudnya dia bagi percubaan lah satu hari. So macam saya, saya tak boleh. Saya paling paling kurang saya kena buat empat hari. Ha, itu Facebook lah. Ha, Facebook ni pandai. First, first dia bagi free dulu. Dia bagi uh, apa ni uh, yang best-best dulu supaya orang tak lari. Ha, bila dah lama-lama sikit, Ah ha, dia naik lah. Dia naik, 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 naik. Okay. So, dan saya pun dia ada teks. Untuk saya dia dah bagi teks. Saya rasa macam you punya beginner tak bagi teks lagi kot. Tak, tak, silap saya lah. Tapi tak tahulah. Kod-kodnya dah ada teks. Wallahualam lah. Ini okay, sebab saya pun tak, tak pernah tengok uh, apa ni uh, akaun baru sebab saya tak buka lagi uh, akaun baru sekarang ni. Dulu saya buka juga account akaun baru. Itu okay, so untuk sekarang ni saya tak buka akaun baru. So you tengoklah you you ada tak add tax. Kalau ada memang uh, dia kena kena bayar lah tax tu. Tapi tax tu tak ada lah kita perlu bayar secara tunai macam tu tak. Dia akan charge dekat kita punya uh, account akaun nanti. Okay. And then uh, right this one. Okay you akan you nanti you tanda dekat lima ringgit you bawa kesel ni pergi ke lima ringgit okay macam saya saya tak boleh lima ringgit lah because of 4 hari kalau 4 hari ni paling minimum uh, contohlah saya rasa dua puluh satu ringgit kot uh, Apalah, tak pernah di masjid okay ni tak pernah risik lah okay So you boleh nanti you, you buat pergi kepada lima ringgit paling minimum tapi dia macam tu lah kalau kita lagi murah kita punya kos pengiklanan so untuk reach pun akan jadi kecil lah. Itu standard lah mana-mana tempat kan. Ha, lagi, lagi besar kita bayar lagi besar lah dia punya reach. Ha, so kalau lima ringgit tu dia punya reach antara 175 hingga 50 eh 507 orang untuk satu hari so kalau untuk 4 hari tu ha, uh, ada lah. Uh, ni okay right. The minimum budget is RM4.32 uh, sen per day. Ha, uh, so saya punya budget paling kurang RM16. Ha, uh, sebab saya 4 hari. Dia sebenarnya satu hari RM4.22. Okay, empat, uh, untuk satu hari tu minimum adalah RM4.22 So untuk anda nanti, you letak RM5 akan ada lebih lagi lah sedikit Tapi uh, the deck, ada tax RM30.30 Right? Okey. Bila dah siap semua, ah, Okay. okey sekarang ni saya tak boleh nak uh, apa ni tak boleh nak post benda benda ni because of saya punya duit dalam tu tak mencukupi. Okey. So apa yang perlu dibuat? Okey, kalau kalau dah settle semua, dia akan uh, post post now ni dia akan uh, dia tak ada kabur lah. Dia kita tekan. So sekali tu duit saya tak ada. So caranya Okay, apa uh, kita nak tambahkan duit? You tekan dekat at payment method. Okey dekat sini. You tekan yang ni. Okey. Right. Sekarang ni you nak masuk berapa? Ah ha, you kata dah, you nak buat RM5 kan. Ah tapi RM5 tak boleh juga ni sebab RM5 30 sen dia ada total RM5 30 sen ni. ada tax. Saya Rasa-rasa saya semua semua dah dikenakan dah tax kot. Ah uh, boleh tak siapa-siapa sem, uh, semak dekat you punya boss post. Ada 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 siapa-siapa buka tak? kelas, saya Semak apa sir? ada, uh, ada tak keluar 30 ni? Ada Ada eh? Ada ha, Kalau ada tu memang dia sekarang ni dah dah letak tax lah ha, Facebook dah kenakan tax Okay So kalau dah kena tax, so paling minimum uh, you kena bayar adalah RM5.30 lah. Bukan RM5 saja. Okay. So you tekan add uh, payment methods ni. You, amount dia akan Dia akan, dia akan automatic dia Berdasarkan kepada sini RM5.30 Okay And then Dia ada debit Or credit card Dia ada perbankan internet Dia ada grab pay uh, So Kita ambil uh, Perbankan internet uh, Kalau bagi siapa-siapa yang tak ada Sebab Kadang-kadang Ada setengah-setengah uh, account ni Akaun Facebook ni Ada yang ada uh, Yang terdapat Perbankan internet Dan ada yang tak ada Perbankan internet dia hanya ada debit or credit card ha, So tak ada masalah sebenarnya, so, sama je Haa cumanya kalau untuk debit or credit card ni dia akan charge Kepada kita Haa uh, mengikut penggunaan kalau kita setting RM5 satu satu uh, untuk uh, Kita punya posting tu so dia akan charge RM5 sajalah, RM5.30 sorry RM5.30 Tapi kalau, kalau untuk perbankan internet ni You kena masukkan certain amount dekat uh, Facebook account And then dia akan tolak ber, uh, pada kita punya akaun Facebook. Ah okay. Cuma kelebihan untuk debit or credit card ni, okay? duit kita tak burn. Ha <tid up to you> apa maksud duit kita tak burn? Okey contoh, kalau perbankan internet ni, okey contohlah masa kata you masukkan RM10, okay? tiba-tiba you punya account tu ada uh, dikenakan flag ataupun dikenakan uh, tindakan daripada Facebook contohlah kita ada buat benda salah. Okay and then kalau lah duit kita ada dekat Facebook contohlah kita letaklah RM10 kita pakai RM5 another RM5 tu tiba-tiba kita punya account tu ada masalah so RM5 dekat kita punya account tu akan jadi burn hilang tak boleh nak refund balik ha, tapi kalau guna debit or credit card okay dia tak akan telan duit kita jangan takut ha, sebab ada orang setengah-setengah student tu dia tanya saya so nanti dia dia, dia dia ambil tak duit saya dalam tu habis lah duit saya tak ada Facebook tak ada buat macam tu Okay. Dia akan ambil berdasarkan kepada apa yang kita guna perkhidmatan, uh, perkhidmatan apa yang kita guna dekat Facebook uh, Yang itu saja yang dia akan dikenakan Apa ni uh, Charge Kalau okay. perbankan internet kita just tekan add fund And then dia akan pergilah dekat kita punya uh, Apa ni Kita punya perbankan lah uh, kita, apa ni? kita pilih lah Bank apa yang kita nak pakai Okay And then kalau untuk uh, sekejap, eh. Wah, dia akan keluar sini. Ha ni. Ha, dia akan keluar bank apa kita nak pakai. Alright. Kalau kita guna uh, apa ni? Uh, debit or credit card. Okey, kalau debit or credit card ni kita kena masukkan nama yang ada dekat kad kita. Card number, okey card number ni kat mana kita nak ambil? Okey card number ni dekat kita punya kad tu, dekat belakang tu ada tiga nombor kan. Ha, just masukkan nombor itu saja. Ha, and then tiba-tiba ada pula orang tanya, Sir, saya dah pernah dengar, Sir, kalau misalnya kata kita letak nombor tiga kat belakang tu, nanti ada orang boleh dapatkan duit kita. Tak ada. Jawapannya tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada Facebook buat macam tu. Ha, walaupun dia dapat nombor tiga belakang tu, dia akan minta approval daripada kita juga. Uh, so kalau you tekan yes memang dah, ni lah tapi tak pernah, tak pernah berlaku lagi lah. Setakat ni tak pernah berlaku lagi duit disedut oleh Facebook. Tak pernah dengar lagi. Okay. So you just masukkan number and then uh, ni uh, sorry sorry card number bukan bukan. This one tiga nombor tu. Uh, this one tiga nombor. Card number ni card uh, nombor yang ada dekat atas card anda tu. Uh, nombor kat depan tu. Saya tunjuk sekejap. Nampak tak tahu. Uh, kalau pakai CIMB kalau kad CIMB ah uh, nombor dekat depan ni ah uh, nombor kat depan nampak tak eh nampak kot ah uh, nombor dekat depan dekat chip tu ah uh, okey nombor depan tu adalah nombor card uh, number untuk CVV tu nombor tiga belakang tu okey and then uh, untuk uh, ni month Ha, dia juga ada dekat depan kad, dia ada valid valid true. ah ha. itu adalah nombor uh, apa ni untuk month and year. Ha, dan dia dah masukkan sini, anda terus tekan save. Uh, ha, bila dah ada semua cukup lengkap itu, ah ha, bolehlah you buat boost post. Settle untuk boost post. Ada apa-apa nak tanya tak? Last? Okay je sir. Okay. Semua faham eh? Faham. Yeah. Okay. Uh, Agak-agak boleh buat tak? Hmm, kena tengok dulu macam mana. Kena try buat dulu baru boleh. Nah. Okay, tak apalah. You cuba buat. Okay, cuba buat. Nanti insyaAllah lah. Kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tanya saya. Okay, untuk satu, -satu jam kelas saya lepas ni ni, you boleh guna untuk you buat uh, apa ni, Facebook post-post. Okay. Tak semestinya hari ni. Ha, cuma hari ni ni you, you settlekan dulu uh, audience dulu. Uh, settlekan audience. Uh, maksudnya save audience, save, save, save. Nanti bila nak buat ads nanti, ah, uh, FB ads nanti, ah, uh, you just tekan uh, apa ni, you punya audience saja, Right? Class? Okay, saya oh, okay, okay. okay, kalau ada apa-apa, kita jumpa lagi next week lah. Right? Boleh eh? Right. Okay so uh, sepanjang uh, kelas ni ada tak apa-apa yang you nak tanya mungkin ada yang you tak faham ke dekat kelas-kelas belum ni Kita tak ada report ke? Ha tak ada report kenapa tak ada report adalah. ada lah yeah. Ada. report you adalah you punya business folio lah. Ah ha, nanti saya akan berikan apa senarai business folio yang apa yang perlu you masukkan. Ha, saya tak masukkan dalam dalam apa ni dalam oles lagi. Nah, nanti kita masukkan, nanti you boleh ni lah. Eh? Okay. Alright. Pembentangan semua dah buat kan? BMC itu hari kan? Okay, okay. Yeah, okay. Dah, okay. Dah, dah, semua dah hantar. Dah okay. anda. Saya akan pilih uh, beberapa BMC. Uh, you punya, you punya, apa ni? You punya pembentangan tu untuk ditayangkan dalam apa ni e nanti. So siapa yang saya pilih tu nanti saya tengoklah. Ah dia baik baiklah dapat masuk dalam e kaswar tu. Kau ada siapa-siapa nak request untuk untuk dia punya presentation dimasukkan dalam dalam apa ni dalam e -casua. Tidak mengapa rasa. Tidak mengapa eh. <laughs> Takut sangat bila dia kata tidak mengapa tidak mengapa lagilah.